Assalamualaikum dan selamat petang. Hai, saya Zulin Zakon daripada Admin Associates dan hari ini kita bersiaran daripada Eco Majesty Semenyih, iaitu satu lokasi banglo ibarat Stone Bridge. Okey. Rumah ni okey untuk dijual dengan asking price 3.8 juta. Okey. Hari ini kita nak tengok apa yang ada di dalam. Deko sangat best, sangat cantik, marvelous. Jom. Jom kita tengok apa ada kat dalam. Cantik. Ini ruang tamu. Okey. Ada L-shaped sofa dan juga one ottoman dan coffee table, TV. Best ni. Puas kalau main PS5. Okey, jom. Ini ruang tamu kedua. Oh, sebelum tu. Kita tengok dulu. Ada satu guest room kat sini. Jom. Okey, boleh memuatkan double bed. Okey, queen size. Dan juga satu amari solid. Ini owner memang betul-betul buat untuk guest room lah. Dan juga ada satu bilik air. For your information, tuan-tuan dan puan-puan, rumah ni setiap bilik ada bilik airnya yang sendiri. Maknanya ensuite bathroom. Tak kacau dan tak susah kepada mereka yang suka yang ada anak lelaki dan anak perempuan. Bilik asing-asing, bilik air juga asing-asing. Follow, jangan tak follow. Okay. Ini ruang storage di mana owner dah buat untuk stationery lah. Okay, built-in cabinet ni. Okay, juga ini adalah tada powder room. Cantik kan? Okay, kita tutup lagi. Okay, jom. Kita ke ruang dapur. Ini yang mak-mak suka. Jom. Ini ruang makan. Okay. Kayu cengal. Okay. Ini ruang untuk istirahat minum kopi. See? Owner saya buat apa? Dia letak satu mesin kopi. Ada bar kat sini. Dan sini ada built-in cabinet. Okay, untuk bar tersebut. Okay. Belakang ni semuanya bercermin dengan lampu modern look lah. Jom. Ni yang mama suka. Jom kita tengok. Wow. Dan built-in oven. Okay. Dapur. Kita tengok. By Ruby. Dan juga hood and hot. Nice. Best. Dapur mix. Owner punya. Jom. Tada. Kita kat mana? Dekat laundry area. Okay. This is your cabinet. Kitchen cabinet pula, laundry cabinet, washer dan juga maid's room. Maid ni kita tak payah buka lah ya. Okay, dalam ni ada boleh muatkan satu single bed dan juga ada bilik air. Jom, kita buat sini. Tapi unfortunately hari ni hujan. So jadinya kita ambil gambar limit sikit lah. Alright, jom. Yes, ini laman luar. Ini laman luar. Okay, sana entrance. Dan sini adalah backyard belakang. Okey, belakang memang tak ada facing apa-apa pun, tak ada blockage sebab belakang ni adalah taman. Okey. Matahari, sunset, serum sikit. Rumah ni facing north. Okey. Matahari di sebelah kiri saya ni. Okey, jom. Okay.
dah habis ruang bawah, jadi kita naik atas pula. Follow, jangan tak follow. First, kita have a tour. Kita masuk dalam master bedroom dulu. Okay. Tada! This is the master bedroom. Siap dengan built-in wardrobe. Penuh dengan cermin. Tengok atas. Siap dengan cermin. You all tidur pun dongak atas cermin. Okay, jom. Balcony. Okay. Memang lebar, panjang. Puas hati. Kat sini sambil you minum kopi, you sip a coffee while watching sunset. You all mesti tertanya-tanya, kat mana wardrobe, kat mana bilik air, betul? Master bathroom. Ada rahsia dia. Jom. Yeah. It's all hidden. See, kat sini. Sini. Marvelous. This is what we call walk-in wardrobe. Jom. This is what I like about the bathroom, master bathroom. See? Sini. Balik kerja penat-penat, sinilah tempat dia. Sini, okay? Sini, ala-ala. Malam ni bukan rumah aku. Lakon je kejap. Sini, dah tengok. This is the chandelier. Boleh naik, boleh turun. Okay, for your info, curtain rail all control curtain rail. Okay, macam mana you all nak cuci 20 feet, 25 feet curtain ni, boleh buat naik, boleh buat turun. Boleh naikkan semula. Okay, sama juga dengan chandelier ni. Bila nak cuci, owner akan buat turun. Just press the remote control, turun, buat cuci, buat naik balik. Mantap. Yes. Another family hall atau family area sebelah atas. Owner saya hari ni dia letak satu kerusi udara facing keluar. Satu baby cot. Okey. Nak tengok apa ada kat luar? Jom. Hujan sikit ya. But, tak apalah, air je kan. Yes. Pemandangan ni yang dikatakan sangat mahal di sini. Okay, kat hujung sana memang ada satu taman yang you all boleh buat consider as wedding garden later on. Sini macam maze garden ataupun maze park. Okay, untuk jogging, untuk you bawa anak-anak petang-petang. Okay, but unfortunately hari ni hujan. Alright.
Ada lagi? Jom kita tengok bilik anak-anak pula. This is what we call boys' room. Jom. Tengok apa ada. Wow. See this? This is facing the scenery of the maze garden yang saya cakap tadi. Maze park. Okay. Sini dah ada featured wall untuk letak TV console. Okay. Study table kat sini. This is a study area. Ada bookshelf. Ada open wardrobe. Okay. Dan juga untuk bilik air lah. Oh, by the way, unit ni adalah OKU friendly, whereby you can see semua plug semua di belah bawah. This is what we call OKU friendly. Okay. The third room sebelah sini. This is the girls' room. Okay. Wow. See the decoration and see macam mana owner reno this unit. Ala-ala Cinderella gitu. Okay. Yang saya suka, kenapa bilik ni terang, you all tengok. Juga pemandangan yang sama. Dua bilik tadi, the boys room sekali dengan the boys room, juga facing the maze park. Another room for Cinderella. Okay, this is it. Put in wardrobe. Dan katil. But this one is facing next door. Satu lagi feature, tingkap ni ada lock dia. You see here? Di sini. Maknanya tingkap takkan terbuka luas ataupun tak terlalu rapat. Maknanya dia punya apa? Air ventilation should be okay kalau you buka. Okay? Alright, kita tutup. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, satu lagi feature rumah ni adalah di mana dia ada built-in tank untuk air panas. Di mana tak perlu install water heater dah. See at every plug of the bilik air pun, of the bathroom pun memang ada. You just install. Maknanya ada dua tangki, satu untuk air biasa dan satu untuk air panas. Jom. Okay,
sedikit perincian untuk rumah ni, land area adalah 6,175 square foot dan build up adalah 5,054 square foot. Okay, sekiranya tuan-tuan dan puan-puan berminat untuk rumah ni, untuk view rumah ni, boleh set appointment dengan saya. Okay, di nombor tertera di bawah. Okay, listed price adalah 3.8 million nego. Okay, sekian terima kasih daripada saya, Zurin Zakwan, MN Associates. Bye. Pucut. Macam mana nak tanya ni pun?